Hello guys, video sebelum yang tak berubah bias mampu hamuk terikai guna bercari. Maya tu kangen, hanya tu kangen berjalan ni, kangen berjalan ni. Aku ming naoba mei hanya lepas ni maya datum hari tu tum kangen apa ni? Aduh, aku ming na beron thok thok beron thok thak time lepas ni maya na maya ni kangen dari aku ming je. Nasi video juga sunat. Taram na uk ceri. Anu uk payaba. Uk ceri uk betul, aduh. Okay, aduh wari jam romsa kita orang. Makan orang. Hai di masih channel jadi mayam tu subscribe tu double ya, makati suksoi cuy dengan subscribe tu senbiyo, like tu double ya, kerja like tu senbiyo, komen tu double ya, komen tu senbiyo, share tu double ya, kerja share tu senbiyo, video yang double ya, kerja video yang senbiyo, like nam double, like nam senbiyo. Aduh mayam pagi nanti channel nasi mayam support tu biyo, kan jadi aku sih ki channel nasi dah aku cuy dengan dum yaujar kadum dia aku video nungai ba, makai nungai ba, mayam ma, makat tanah mayam tu. Amati support tau biu, support tau biu. Mayam ki support jauh dana, eh support jauh dana ye. Support jauh dana, nan bang. Mayam ki fadil jauh dana, nurat takpe yade. Rang. Mana support ni wari tok selak. Sorry, aduh mayam. Sini nasi ku subscribe tu sesuatu dana tau biu. Aku mayam si tu jauh kan ni aduh nama mayam nungsi biu. Aku pun nungsi biu. Di sini si pun nungsi biu. Aduh nak ajarin. Aduh ka. Kau hangang. Aduh ka. Aduh ka. Hosek thagala kadap video sesuatu tau kadap sese. Some entertain ni mayam melano biganu ing video bias. Wah, support ki matang kita tu nuksi nato upane mayam. Karena apa dah hating nana nakui nana karib nabi wafam sulai jadi. Hai nai sese wafam je thamzaraga. Thamzaraga. Aku ibu nama open naraga. Taram. Kalau sih lagi. Tawning ini tau isi kari nuk matas. Mana kali isi kari? Pongco, pongco. Ibu mau kari leh. Kau kalu. Pongco. Hantar tiwa kan tiga orang itu, hantar ke election je. Aku ini nak kata apa? Sungai ada punya pungco, pungco kita mau aku yang lain. Pungco kita mau tak aku lagi pungco. Kalim kalun hantar kisah. Aku ini payah pun puni. Kali kini, mama untuk kata itu, hantar tiwa kata sungai ada pungco. Hawa yang cang je, katuk ke pungco kita mau tak. Election je hantar tiwa pak tu sungai ada punya pungco. Aduh, ayat apa kerusi naba? Mana pungco? Mori tak kerusi le. Mereka tak kerap hari, aduh ka, dimana purong tak kerap lagi, aduh ka pot yang mana loh yok silam nak sih, Chiangmai thong, Chiangmai police station tak kerap lagi, aduh ka nana kau na hai kibat truck pun frag zoku yok silam lagi ramane, thau pi thau labor kengai ramne tamu, aduh ka lekai tak kau ini ngah, tak thadar ibu pasha, yimtong kudu gilpa lak, amam yen jai betul, aduh ka yen lepa kau tamu kita mesti ready dulu ramne, pasha je, kau pun frag ni pu ya kai, hupu kibat tak tak. Kamu ramai, pungco kita untuk kau ni tahu mana pungco, kau ini pendek pungco. Ya, ini. Aduh, kulai tu kerana waktu yang na tenggung ba, rokeh ronjal gumba kerana tahu juga. Pon mian jadi kerana tahu guys ya tu pergi, bujuk kimi na ubah dah kerana kiri gede. Tahu orang panam silo. Aduh, kau ni pungco. Amerika dah ini mana betul ambak kau umle. Mak, mangun tu kita lorik tinggi di laku ya ni. Rokai ranger kita na aku ya Afrika dah ini mana, bah cawu kau umle. Mangun tu loin hai, thoko tu pon kat sini. Ayolah ni pungco. Kali hantar ke? Mamang tu nampu tu mui na, botar ya main benatte. Botar semua ni mangak kat sini, lagi pungco di kaki. Mana ni? Hamba jadi yangu. Mangang thangui kian rakui kat sini. Maya thangui kian rakui kat sini. Maka thangui bukti tangkai makoi ini. Pungco, halang kalau tuh thap ni, car hantar ke bot sini. Suksoi suksoi tu na car. Aida hening ini, pelang le tuh tuh ambil do, hana lapar mager di kemain do. Lapar bapa pun nak cek le tuh ni pungco, aduh bini pungco okey le, korang mager tu mencing ni pungco pelang. Cuma, tahu ro, kulai le ni pungco aduh, awak jisya koi nahasing yuji club sing mem saka nama koi tahu reko, drain sembi bakari lapar kerak tu, kau tuh? Lambi kerak tu, drain kerak tu nato tu. Aduh ni awak jisya fikir tahu reko, aku ni. Mamang di lapak tu, aduh di studio macam tu le, light hantar le, ring hantar le, ujuk anggap jeng football cara apa hau le, hampir tu World Cup jangan ni nak. Cuma cuma, aduh ya. Tahu tak mana? Ujuk cepong jangan ni. Tahu be apa kuat be apa kerap kuat tu, kerap ki, mami mangat kerap top sender keluar ni. Tahu aduh ni pong jangan kita muka aku le, aku ni panas panas untuk orang ke pong jo. Baru pong jo aju ujuk anggap ni kerap tapak sini kita beli pong jo. Pong jo buat cekat tu biar tu ni nak. Kat kat kerap kau nak kaji pong jo. Hah?